kami dekat bazar Taman Samudra mencari makanan. Ini pucuk kaduk ni kan? Tak tahu lah. Ramai ha. Daging bakar kambing. Air. Itu nasi ayam goreng KFC. KFC je. Tiba. Ah, kat sini best lah sikit, ramai. Kalau Seri Gombak tu, Allah. Tak apa-apa makanan. Haa, tu lah. Takoyaki. Mi. Ayam goreng. Nasi kukus, ayam dara. Ini lah roti bom ni lah. Yong taufu. Popiah, sirih, keria gula Melaka. Wah ni? Nah, tapi ni tak ni lah. Sup. Roti John berempah. Ayam. Kalau macam ayam. Lauk. Matabak. Kan Gombak punya. Mat kan? Ayolah. Ni apa ni? Bila. Kan ni dek tak? Dah ha, tu ha. Weh, nasi kandar Melayu piau. Oh, lain kali kita belilah kat sini. Ni ha. Ya. Ya. Sate. Habis dah. Si kambing. Tu, kambing. Kambing bakar. Lah habis dah. Alah ni paya jaras punya ni. Ikan bakar. Sedapnya. Weh, korang ni. Tabung derma. Kutu mayam. Ayam goreng panas-panas ni kak? Oh, ni tepung pelita adik-beradik. Kue. Ni satu kak. Tahu kupa. Minuman. Ayam bakar. Hah? Oh ni, nasi Arab. Segala macam kek. Kuyakok. Ini namanya kuyakok. Wah, yong taufu. Oh, kan dah lama tak makan yong taufu. Oh, laksam lah tu. Nasi lemak. Bang. Yang ni dah habis dah. Kopi lah. Hantar salam. Kopi ais. Ini tadi ada eh. Martabak. Ini pun martabak. Ini lah tadi.
Oh, hari ini roti John. Yang ramai ini roti bom. Macam roti sana itu. Ini goreng ayam. Kue mue. Lauk-lauk. Sedap-sedap. Tuh rendang dia. Oh, ini pun roti John juga. Okay, selepas pusing dari sini sampai sana, patah balik yang kita beli di hanya ni, roti John. Yang lain tak ada. Okay, tengok dulu sana. Jangan, rasa dia dah. Okay,